Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Mahkamah Persekutuan tolak permohonan rayuan Apandi. Muhammad Apandi Ali gagal mendapatkan kebenaran Mahkamah Tinggi Negara ini untuk meneruskan rayuannya dalam saman fitnah terhadap veteran DAP Lim Kit Siang berkaitan skandal 1MDB. Panel 3 Hakim Mahkamah Persekutuan dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat pagi ini sebulat suara menolak permohonan bekas peguam negara terbabit. 2 tahun lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur terlebih dahulu menolak saman RM 10 juta Apandi berhubung tulisan Lim yang disiarkan Malaysia Kini pada 2019 bertajuk Dangerous Fallacy Putting Malaysians on the Road to Integrity. Apandi kemudian membawa kesnya ke Mahkamah Rayuan dan tahun lalu hakim di situ mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi dengan menyatakan bahawa kenyataan Lim dilindungi oleh justifikasi dan perlindungan bersyarat. Menurut Apandi, tulisan Lim itu antara lain membayangkan bahawa dia terlibat dalam skandal 1MDB, tidak bermoral dan tidak berintegriti, tidak beretika dan menyalahgunakan kuasanya ketika menjadi peguam negara antara 27 Julai 2015 hingga 4 Jun 2018. Bercakap bagi pihak semua hakim, Tengku Maimun berkata panel itu mendapati keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebelum ini dibuat berdasarkan penilaian bukti dan prinsip undang-undang. Justru katanya tidak ada sebarang isu yang perlukan hujah lebih lanjut di Mahkamah Persekutuan. Dua lagi hakim yang mendengar permohonan Apandi ialah P. Nalini dan Abu Bakar Jaiz. Apandi diwakili peguam Liu Teck Kuat dan Ruben Madivaran, manakala Sangit Kordio bertindak bagi pihak Lim.